Wabarakatuh. Pagi, pagi, pagi. Apa khabar semua? Test, test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Adakah you all boleh mendengar suara saya dengan jelas? Kalau boleh dengar, cuba komen. Alright. So, saya perkenalkan diri saya lah. Nama saya Wahid Abdul Rashid. Saya merupakan pengasas kepada Go Grimatic. Go Grimatic ni kita adalah platform tempahan kereta dan motor sewa. So, kalau you nak sewa kereta ke, nak sewa motor ke, boleh pergi dekat kita punya website lah, gogrimatic.com. Mana saya punya charger? Oh, ni panjang sikit. Alright, so kita nak share video ni. Saya punya suara boleh dengar tak? Test, test 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Kalau boleh dengar, cuba komen boleh dengar. Alright. So, saya buat live ni sebab apa? Banyak orang mesej lah tanya kan macam mana nak mula bisnes kereta sewa, macam mana nak buat kan, tanya itu, tanya ini kan. Dan saya cuba jawab lah setakat mana yang saya mampu lah kan. Mr. Acik Spoon, thank you, minta tolong share saya punya video ni kan, bagi view banyak sikit supaya ramai orang boleh belajar kan. Salam jemput join TikTok live. Saya sekarang ni pukul 11 12 12:30 lah, 12:30 malam, 12:30 malam. Okay, Wahid GM 1. Alright, dengar je lah. Okay, thank you Puan Shelly. Tolong share. Share dalam group. Ajak kawan-kawan join. Masih lagi ramai yang tak faham lah macam mana nak mula. Dia bisnes ni tak adalah complicated sangat kan. Cuma mungkin ramai orang, banyaknya sistem pun semua kan. Sekejap saya nak share. Dekat Facebook saya punya suara clear ke? Dekat IG suara clear tak? Kalau clear cuba komen clear. Saya live dekat 3 tempat lah. Dekat Facebook saya live, dekat TikTok saya live, dekat IG pun saya live lah. Clear boss, mantap. Alright. So, you all yang menonton ni, lokasi kat mana? Ada tak yang dah buat bisnes kereta sewa kat sini? Sekejap, saya nak share dulu. Q&A 99, 8. Okay, 8. 7, mana 7 ni? 7. 7. 6, 5. Okey. Tunggu lagi ramai masuk. Okey, share lagi. Forward Q&A. Saya baru berjinak-jinak lagi nak buat sewa kereta. Oh, baru lagi. Kereta ada berapa biji dah? Dia alhamdulillah lah, saya punya tim pun hari ni banyak yang bagi result kan. Ada yang tak ada kereta, ada yang ada kereta kan. So, bisnes kereta sewa, banyak orang tanyalah, banyak orang fikir nak buat bisnes kereta sewa ni kena ada kereta. Kalau ada kereta tu satu kelebihan lah. Tapi sebenarnya kalau tak ada kereta pun boleh jadi agent dulu, jadi broker dululah. Sebab apa? Dia cabaran dia adalah nak cari pelanggan yang betul lah. Kan? Lepas tu, macam baru ni lah saya punya team kan. Dia masa dia nak mula tu, dia ingat kena ada kereta. Dia pergi beli kereta. Lepas tu, dah ada kereta barulah dia join company saya kan. Lepas tu, sekarang ni kereta tu tak jalan pun. Sebab apa? Dia pun tak ada masa nak hantar kereta kan. Dia suri rumah. Mana ada masa nak keluar pergi hantar kereta dekat orang kan? Tapi dia... dia buat marketing, dia sewakan kereta orang. Kan? So,
Itu saya cakap, first kali try jual kereta orang dulu, tual sewakan kereta orang dulu. kalau macam you dah order dah banyak kan, mungkin ada staff ke semua, boleh lah pergi beli kereta kan. Alright. Terima kasih atas sharing selama ni Tuan Wahid. Oh, Tuan Azlan Abbas. Okay, sama-sama. Saya share je lah mana yang ada kan. Kalau kita ada kereta untuk dipajak, boleh ke? As long as bulanan kereta boleh bayar. Boleh. The L's tu kereta apa? 2 biji Myvi dan Beza. Boleh kan? So, Myvi. Ui, ramai pula lah. 100 lebih kan? Oh, thank you yang join saya punya live ni kan? Alright. So, kalau macam Myvi dengan Beza ni, saya tak pastilah kalau boleh tengok saya punya. Sekejap, saya tarik ni. Okay, kena besarkan sikit. Besarkan. Record. Kita besarkan. Change resolution. Alright. Besar sikit kot. Ah. 4x4. Tapi saya nak join bosnya group. Boleh, boleh kan? So saya hari ni saya sangat gembira lah. Banyak saya punya team dia hantar report. Tak tahu lah you boleh baca ke tidak. Okay. Boleh baca. Saya Melaka bos, tak ada grup. Eh, ada grup. Oh, iya ke? Tapi itulah saya sekarang ni yang grup-grup luar tu saya dah tak fokus lah. Saya fokus kepada grup yang berdaftar lah. Kan? Tapi saya ada je result-result yang lama. Okay. Oh. Kenapa dia pergi sini? Alright. Okay, so ada tak nak tanya soalan? Kalau ada nak tanya soalan, tanya je. InsyaAllah saya cuba jawab. Saya Melaka bos, ada group. Dekat sini ada tak team Go Grammatic? Kalau ada team Go Grammatic, kita jemput dia lah untuk sembang-sembang kan. Berminat? Boleh, boleh, boleh. Macam mana nak daftar join group? Saya duk Gombak KL. Kalau you nak daftar kan, you screenshot video ni, you pergi dekat saya punya bio ni lah. Kalau dekat TikTok ada link tree, lepas tu dekat nombor satu tu ada link untuk daftar terus lah. Cuma kita charge sikit lah, yuran RM300 setahun lah untuk masuk dalam group. And then kita bagi training, and then kita bagi banyak material lah untuk you mulakan. So actually company saya sekarang ni dia lebih kepada kita consultation lah. Kita consult orang untuk mulakan bisnes kereta sewa. Dia nak guna you punya brand sendiri pun boleh. Nak pakai saya punya brand company pun boleh. Nak pakai dua-dua pun boleh kan. Yang penting you masuk, you buat duit. Dan alhamdulillah lah ramai dah team Go Grammatic yang join kan. Ada yang tak ada kereta, sebulan boleh dapat komisen dalam RM6,000 kan. Ada yang ada kereta, sebulan boleh dapat ratus-ratus ribu apa semua. So, saya ingat dengan cara ni lah kita boleh bantu orang. Saya nak bantu orang, nak bagi duit, mungkin kita pun tak banyak duit. Tapi kita dah ada knowledge, kita dah ada sistem. Why not orang gunakan sistem yang kita ada ni untuk dia orang buat duit? Cuma saya charge sikit lah yuran kan, yuran RM300 setahun. Dan kalau macam company saya dapat pelanggan, company saya ambil kereta you all, company saya ambil commission sikit lah 20%. Sebab apa? Itu pun saya nak bayar dekat team yang handle sale lah. Dia orang pun nak juga commission kan. And then kalau macam you join kan, you gunakan kita punya brand, gunakan kita punya sistem, gunakan kita punya kemudahan-kemudahan tu,
Company saya hanya ambil 1% saja daripada you punya sale lah. Kalau you ada kereta, kita ambil 1%. Kalau you makan komisen, kita ambil 1% daripada you punya komisen lah. Tuan, kalau bayaran penyewa kereta ni, sebaiknya kita daftar SSM atau guna akaun personal sahaja. Bagus pakai akaun personal lah. Akaun SSM lah. Sebab apa, kadang-kadang customer ni, kalau nak bayar dekat personal, dia orang pun 50-50 jugalah. Kan? Dan better lah, better kalau ada duit, ada bajet, you daftar SSM, buka company under SSM. Tapi lah kalau you nak buka SSM, you tak payah letak apa kereta sewa ke semua kan. You letak je. Macam contoh Siti Aisyah Services. Siti Aisyah Resources. So dalam bidang SSM tu, you letak apa broker perniagaan. Ataupun ejen pemasaran. Sebab apa, you bila you daftar SSM macam tu, you boleh jual apa pun. Tapi kalau you daftar kan, Siti Aisyah Kereta Sewa. Nanti mungkin satu hari nanti you beli kereta under that company. Lepas tu tiba-tiba kereta tu accident. Bila nak claim insurance, kalau kereta tu tak ada permit, dia jadi susah sikit lah. Sebab kereta ni atas nama Siti Aisyah Kereta Sewa. Lepas tu accident. So insurance dia akan suspect you sewakan. Sebab apa, kereta sewa ni kalau ikutkan kena beli insurance khas lah. Dan insurance tu dia agak mahal sikit lah. Faham tak Siti Aisyah? So macam mana nak contact untuk kita pajak atau bisnes sewa, nak tahu lebih detail. So dekat saya punya bio tu, kalau you klik dekat saya punya nama kan, ada link tree. So dekat situ ada saya punya WhatsApp lah kan. You klik situ boleh WhatsApp saya terus lah. Dapat tak? The else. So nak pajak kereta apa? Pajak ni saya cerita sikit lah pajak. Sebab apa ramai juga yang nak pajak. Pajak ni macam, let's say lah you ada kereta, dia kalau macam kereta-kereta Produa ni, memang itu kereta favourite lah. Kalau ada memang team saya berebut-rebut lah nak ambil kan. Okay, kalau let's say lah you ada Beza kan. Beza, so installment Beza ni let's say lah RM550. Sebulan RM550, dan kereta ni mileage dia mungkin bawah 100,000 km kan. Dan you tak pakai sangat. So kereta ni you boleh pajak. Kalau you tak ada masa nak uruskan kereta sewa, you boleh pajak lah kan. Tetapi macam saya punya team ni, dia tak berani lah nak bayar tinggi. Takut nanti dia janji tinggi, tiba-tiba bisnes naik turun apa semua, kang ada masalah, dia tak boleh nak bayar, you akan tuduh dia menipu lah. So dia orang ni akan offer payment yang dia rasa dia boleh bayar. Kereta ni jalan ke tak jalan, dia boleh bayar kan. Alright. So macam Beza contohnya kan. So you sebagai owner, you akan dapat installment RM550 plus dengan RM250 lah. Ataupun paling tinggi RM300 lah. Tengok condition kereta kan. Let's say lah you dapat RM300 sebulan kan. So RM550 campur RM300, so you akan dapat RM850 sebulan lah. So RM550 you gunakan kereta untuk bayar installment bank, RM300 tu you punya profit lah. Macam road tax, insurance, maintenance, saman semua yang orang yang ambil kereta ni uruskan. You tak payah nak fikir apa-apa. Kereta tu jalan ke tak jalan ke, dia akan bayar tiap-tiap bulan. Faham tak? Alright, dapat. Kalau pajak or business sewa, which one better? Better you sendiri urus lah. Sebab apa, kalau you pajak ni, dia short term. Pajak short term. You pajak, you tidak membina apa-apa. Tapi kalau you belajar buat sendiri kan, so business ni mungkin you boleh sustain 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun. Saya pun dah 18 tahun dalam bisnes ni. Sebab apa, the moment you buat, orang dah kenal you, service you bagus kan. So, orang akan cari you. Dan the best part lagi adalah you boleh bantu ramai orang. So kalau macam you dah ada pengalaman, you dah ada macam mana nak run kan. So mungkin kalau ada family, kawan-kawan yang ada masalah, tak boleh nak bayar kereta, you boleh bantu dia. Kan? Faham tak? So business ni, dan business ni kalau you buat betul-betul ada sistem, you boleh, macam saya sampai satu tahap, saya tinggal je business tu keep running. Dia running kan. So sebab apa, dah ada sistem, dah ada pekerja. Kalau tak ada kereta boleh juga. Macam saya ada je rakan niaga saya kan. Ya, saya tunjuk. Kalau boleh nampak saya punya slide kat belakang ni kan. Boleh nampak tak slide saya kat belakang ni? Sekejap, saya tarik sikit lah dekat Facebook.
Kalau boleh nampak, cuba cuba komen nampak. Ha, kan? Boleh baca tak? Alright, so yang ni kita punya rakan niaga, dia tak ada kereta. So dia dia dekat Banting lah. So dia dia dah setahun dah join Go Gramatik. Alright. So sepanjang setahun dia join Go Gramatik dengan tak ada kereta, dia tapi dia punya sale dalam RM394,188 lah. Dia punya komisen RM76,712. Tak ada kereta pun. So macam mana dia buat? So dia ni fokus marketing saja. Kan dia dia buat Facebook page kan, lepas tu dia iklan dekat Facebook group kan. Dia iklan dekat TikTok, dia iklan dekat marketplace kan. So bila dia dapat pelanggan, macam pelanggan akan WhatsApp dia. So dia minta dululah detail, nak sewa kereta apa kan, nak pakai bila, nak pergi ke mana apa semua, dia minta detail. So macam sebab apa dia ni daftar jadi kita punya rakan niaga, kita ada sediakan group lah. So sekarang ni kita pakai group Telegram sebab apa rakan niaga kita pun dah lebih pada 1000 orang lah kan. So dia akan tanya dekat dalam group, dan macam pemilik kereta yang nampak dia punya posting tu, pemilik kereta akan mesej dia lah. Mesej Kak Yati ni kan. Okay, kereta ada, harga sewa berapa, harga ejen berapa, security deposit berapa. So macam yang Kak Yati ni, dia akan inform dekat customer dia, okay kereta ada, harga sewa berapa, security deposit berapa. So customer pun dah, kereta confirm ada lah. Biasa customer akan bayar lah. Dia akan bayar dekat Kak Yati. Kak Yati akan ambil commission dia siap-siap, and then inform dekat owner. Dia bayar dekat owner, owner akan hantar kereta dekat customer. Customer dapat kereta. Habis pakai, customer pulang balik kereta dekat pemilik kereta. Pemilik kereta akan inform dekat Kak Yati, kereta dah pulang, so far tak ada masalah apa-apa. So Kak Yati dia akan refund balik security deposit pelanggan ni dalam masa 10 ke 14 hari bekerja. Macam tu, tak ada kereta. Kan. Salam Tuan Wahi, baru masuk live. Ni kita punya team Ryan Car Rental. Ryan, boleh boleh kita jemput masuk live ke? Internet okey ke? Kalau okey kita nak jemput Ryan lah kan, sembang-sembang dengan dia kan. Raja Belut macam susah je sebab boleh ganggu jadual perusa. Jadual perusa? Macam mana tu? Dapat tak Ryan? Kalau kalau dapat saya invite lah, kita sembang-sembang dengan Ryan kan. Lama dah kita nak sembang dengan si Ryan ni. Dapat tak? Tak terang dengan lebih jelas tadi pasal nak join yang tak ada kereta. Oh ya ke? Okey, yang tak ada kereta, macam mana dia punya flow kan? Dia akan dia orang akan buat marketing lah dekat, biasanya dia orang akan marketing dekat Facebook group. Dia akan marketing dekat Facebook marketplace. Alright. So bila customer nak sewa kereta lah, customer akan WhatsApp agent lah. Online tak okey, okey tak apa tak apa. So dia orang akan macam Kak Yati ni kan, dia akan minta detail lah, customer nak sewa kereta apa, nak pick up kat mana, nak return kat mana kan. So dia akan lepas tu Kak Yati ni dia akan post dekat dalam group. Ya saya share group kan. Jap. Kita ada group Telegram lah sekarang ni. So macam ni kan. Macam ni. Ni adalah booking-booking lah. Booking-booking yang kalau dia orang post booking dalam group ni, maknanya dia orang tak ada kereta. Kan? Nampak tak? So macam ni hari-hari ada lah. Ada banyak booking. Alright. So nanti pemilik kereta, dia akan mesej lah. Dia akan mesej kenapa keluarnya ni? Dia akan mesej agent. Okay, dia ada kereta, harga sewa berapa, harga agent berapa, lepas tu security deposit berapa. Okay, lepas tu agent ni dia akan inform customer, okay, harga sewa berapa, harga security deposit berapa. So customer akan bayar kepada agent, agent akan ambil commission, balance tu dia akan bayar kepada owner. Owner akan hantar kereta, customer habis pakai pulang balik kereta, pemilik kereta akan inform dekat agent, kereta dah pulang, agent akan refund balik security deposit pelanggan tu dalam masa 10 ke 14 hari bekerja lah. orang, bang, kalau penyewa kereta terlibat jenayah semasa menyewa kereta, macam mana uruskan tu? So, ada juga saya punya tim, kereta-kereta tu pelanggan ada kes jenayah lah kan. Tapi, biasanya boleh ambil balik kereta sebab apa?
Macam Go Greenmatic, kita sediakan borang sewa. Borang sewa tu kan. So make sure masa you bagi sewa tu, you kena bagi customer kena sign borang sewa. Lepas tu you kena ambil juga dia orang punya salinan IC dengan driving license. You simpan. So biasa bila ada kes jenayah je, polis akan tanya, okay, so you cakap lah kereta ni you sewa kan. So polis tengok lah apa bukti sewa. So borang sewa apa, borang sewa IC, driving license apa semua. So biasanya polis dia akan rampas lah borang sewa tu. Kereta dia akan ambil gambar semua. And then biasanya you boleh ambil balik lah kereta. Tapi you tak boleh jual kereta tu apa, ataupun tukar warna kereta tu sampai case settle lah. Kan, faham tak? Raja belut. Tapi sebelum sebelum you bagi sewa dekat pelanggan tu kan, you kena tapih jugalah pelanggan ni kan. You jangan bagi sewa dekat sebarang orang. Pelanggan-pelanggan yang masalah ni biasanya dia last minute booking kan. Lepas tu dia sewa dengan you sebab apa? Mungkin you offer murah. Jangan offer harga sewa terlalu murah lah. Lepas tu kadang-kadang biasa ni dia orang ni akan mesej tengah-tengah malam kan. Lepas tu macam kita minta detail apa semua, dia liat sangat nak bagi. Minta IC, driving license, memang dia liat nak bagilah. Lepas tu macam dia orang ni biasa suka ambil kereta waktu malam. Waktu malam dia paling jarang lah. So sebab apa, dia orang nak buat kerja lah waktu malam. So kena hati-hatilah. And then payment tu pun kadang-kadang dia orang lebih suka bayar cash. Faham tak? So you kena elak. You kena elak bagi sewa dekat ni. And then macam Go Greenmatic, kita ada sistem jugalah. Kita ada database blacklist customer yang pernah ada rekod. So sebelum you bagi sewa, you cross check dulu dengan database yang kita ada lah. Oh, sakit sikit lah kalau kereta sangkut dalam. Tak ada. Tapi kalau macam kes tu, biasa yang kes berat tu, dadah kan, dia seludup dadah. Lepas tu bawa pendatang tanpa izin lah. Kadang-kadang kereta tu memang lama lah. Tapi itulah, sebelum bagi sewa sebenarnya you boleh check dulu customer tu ada rekod blacklist atau tidak. Apa pun, saya nak ucap terima kasih pada Tuan Wahid. Bulan 4 start, sekarang maintain profit. Oh, Azlan Shah. Azlan Shah ni kita punya team lah. Saya actually saya nak jemput saya punya team lah. Kita nak sembang-sembang kan. Azlan Shah, adalah, adakah team Go Greenmatic? Tuan Wahid, SSM kita perlu daftar dulu ke? Daftar PHL. PHL tu macam mana, saya tak faham. PHL ke? Apa benda tu? Macam mana nak join tuan? Azlan ni sorry lah saya. Oh, daftar bulan 4. Okay, saya kalau boleh lah saya nak jemput Azlan ni. Kita nak sembang-sembang dengan dia. Boleh tak? Ada tak sesiapa yang nak kita jemput Azlan ni untuk join kita punya sesi berborak ni? Kita nak tanya direct lah kan. Ada Tuan Azlan. Okay, macam mana nak join? Lama dah tahu pasal Go Green ni. Dan kalau you nak join, you screenshot saya punya video ni, pergi dekat saya punya bio, you klik daftar Go Green Matic. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kat mana tu sekarang? Saya di Bandar Seri Alam, Masai. Bandar Seri Alam. Oh, Johor eh? Ya, yeah, Johor, Johor. Alright. Alhamdulillah lah, start bulan 4. Saya start apa bulan 4. Sekarang masih bekerja apa? Full time apa? Saya sekarang dah full time dah ni. Rental. Sebelum tu yang Go Greenmatic, kerja apa? Sebelum ni saya ada buat business shipping forwarding lah. Okay. Okay, jadi business tu tetap saya jalankan lah, cuma dia agak slow lah sekarang ni. Jadi saya start bulan 5 lepas raya tu ni, saya fokus, memang saya fokus pada rental lah, rental. Lepas tu apa tu, rental dengan driver. Baru-baru ni ada job SUK, dapat escort VIP. Alhamdulillah. You all kalau ada soalan nak tanya Tuan Azlan ni boleh tanya. Ini saya tak rancang. Kita tak, memang tak rancang kan Tuan Azlan. Saya pun baru malam ni ada masa nak masuk live Tuan Wahid ni. Kalau ada soalan nak tanya lah, tanya direct. Ni betul-betul ni, bukannya kita rancang planning pun semua. Tanya macam mana ni mula bang, kalau part time macam mana bang, boleh cerita sikit. Jawab.
Part time pun boleh. Sebenarnya banyak je, ramai je dalam tim Johor ni yang part time. Ada yang kerja offshore, dia buat sewa kereta, ada 2-3 biji, malah banyak biji pun ada, buat part time. Boleh je buat part time. Malah sekarang kereta ada berapa biji? Saya sendiri ada 4. 4 dan, kereta pun? Saya sendiri ada Alphard 2 biji. Okay. Ada Toyota Vios. Vios dengan Toyota, dengan Prodo Arus. Arus. Masuk bulan 4 hari tu, sekarang ni dah full time ah? Sekarang full time. Sekarang ni boleh kata hari-harilah kereta keluar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi berkat daripadalah daripada join group grup-grup di Johor lah. Baik-baik. So marketing macam mana tuan? Marketing ada buat berbayar ke? Okay, atau marketing ke? Marketing pada awalnya saya tak ada buat berbayar. Saya just buat Facebook page, saya buat website Google, adalah buat buat video sikit dekat TikTok. Kalau boleh tengok dekat TikTok saya tu adalah ada 2-3 video lah. So bulan lepas saya start buat buat apa tu, Facebook yang berbayar. Bila Facebook berbayar ni memang memang banyaklah, banyak inquiry lah, banyak inquiry. Kadang-kadang saya terpaksa ambil kereta-kereta kawan-kawan lain lah, aja-aja lain, pengusaha-pengusaha lain. Ada orang tanya kalau kereta accident siapa yang tanggung? Ada pengalaman kereta accident kan? Okey, saya ada pengalaman kereta accident. Accident yang tidak major lah. Yang berlaku kat saya ni tak major lah. Yang tak major ni saya akan minta ganti rugi sepenuhnya lah daripada penyewa. Tapi pengalaman dari sahabat-sahabat Johor saya yang hadapi masalah kemalangan besar ni, dia ada dua option lah. Sama ada penyewa tu sebelum tu dia ada ambil insurans yang lain. Kalau tak ada, report polis tu penting lah untuk pengusaha claim insurans. Orang ada Tuan Muhammad Muhammad Faiz personal coaching ada tapi saya cas lah 2 jam RM300 tapi kena buat appointment dulu seminggu awal. Ada lagi nak tanya soalan? Marketing berbayar sebulan berapa tuan spend tuan? Saya sebulan RM700 ke RM800 lah. RM700 ke RM800. Boleh share tak bulan lepas ada record tak sale berapa sale total semua? Saya roughly lah, roughly saya tak berapa ingat lah exactly ni amount lah. Untuk bulan lepas, bulan 9 lah, bulan 9 banyak kot sebab bulan 9 tu kereta full book je. Saya punya sale lebih kurang 30 lebih. Masya Allah. Sebab kereta semua keluar, masa tu kan cuti sekolah kan. Dengan 4 biji kereta tu 30,000 lebih lah. RM30 lah. Itu campur juga sale dengan jual kereta orang ke macam mana? Ada kereta orang juga. Starrek ada. Dengan ada Alphard lagi sebiji lah sahabat punya. Tolak kasar boleh dapat berapa tu daripada 30 tu? Tolak kasar bulanan lah. Dengan sikit maintenance bulan lepas lebih kurang 20 lebih lah. 20 lebih lah. Jangan lupa belanja saya sikit lah. Mestilah. Saya belum kesempatan je nak jumpa tuan kat sana. Tak nak jumpa kan? Belum ke sana. InsyaAllah bulan 4 ni saya ada tour. Bawa tour daripada Vietnam. Dia 5 hari nak ke, dia daripada KL nak ke Kedah. Lepas tu Kedah nak ke Penang. Lepas tu nak ke Singapura. InsyaAllah kalau ada kesempatan so, saya singgah KL lah jumpa tuan. Boleh. Itu pun saya ada turun Johor bila bulan lepas lah. Tapi bila saya time turun, bila tanya, semua tak nak datang. Bukan tak nak datang, sibuk ngurus customer kot. Hari-hari kita jalan kan. Bang, cerita perjalanan masa awal part time. Memanglah kalau mula-mula tu macam, adalah perasaan macam, boleh jalan ke? Kereta sewa ni macam tak ada order je kan. Mula-mula memang macam tu. Jadi apabila join group, kita ramai kenalan, ramai sahabat yang bantu, pengalaman dia orang kita ambil. So
bagi saya untuk satu bulan dua bulan tu memang nak kena struggle sikit. Tapi bila dah buat marketing tu okey, saya rasa insyaAllah boleh maintain kot. Kenapa tuan pilih kereta sewa? Kenapa tak fokus bisnes yang sebelum ni tuan? Sebenarnya saya dalam shipping forwarding ni daripada 2009 lagi. Okey. Start daripada pandemik tu, bisnes memang sangat-sangat down lah. Sangat-sangat jauh beza. Jadi saya memang mencari satu bisnes yang saya boleh banyak luang masa. Jadi banyak-banyak bisnes yang saya survey, saya ternampak video tuan lah, Tuan Wahi. Jadi dekat situ saya mula daftar, saya belajar online dengan Tuan Wahi. Jadi kereta pertama saya keluarkan tu lah Alphard lama, Alphard NH20. Oh, okay. Tu kereta pertama saya keluarkan. Alhamdulillah waktu bulan pertama tu adalah tak banyak sale juga. Cuma ada dalam 2-3 ribu je lah pada bulan pertama tu. Saya pun bila dah join group pula, tengok meriah tu, meriah sangat grup kereta sewa Johor ni. Terlalu meriah. Dia punya order tu kadang-kadang sampai 2-3 pagi pun ada order. Ada je permintaan kereta. Jadi saya buat survey, saya keluarkan lagi sebiji Alphard yang baru. Sebab saya tengok demand untuk Alphard yang baru ni harga bagus, demand tinggi. Saya cubalah. Saya nekat lah. Keluarkan lagi sebiji. Alhamdulillah lah sekarang ni yang Alphard yang hitam tu pun banyak jalan ke Singapore sebab saya ada ambil VIP. Yang putih ni kebanyakannya saya buat escort, saya buat dengan driver lah. Sewa lepas pun ada juga. Bulan Januari pun order dengan tuan lah? Ada jugalah. Sebab ada kontak-kontak kan. Saya bawa masa tu meeting di Desa Haru, ya, kalau ada ingat lagi IMT meeting yang antara tiga negara tu, Thailand, Indonesia, Malaysia. Saya dapat bawa menteri Thailand. Kalau sekarang ni tuan, kalau tuan nak beli kereta, tuan nak tambah kereta apa? Kalau saya nak tambah kereta, saya akan tambah Starrex, saya akan tambah Beza, saya akan tambah Alza. Boleh kata tiga model ni macam goreng pisang lah kalau kat Johor ni. Korang dengar tak tu apa kereta yang dia nak tambah tu, apa tulis tu? Starrex, Beza, Alza. Itu kalau beli tu memang itu hari-hari keluar lah tu, confirm. Boleh cerita, tadi dah cerita pengalaman lah. Kalau kita sebagai agent, urusan sign agreement sewa ni owner akan urus dengan penyewa kan? Betul. 50% saya punya sales datang daripada agent. 50%. Okay, jadi kebiasaannya agent akan contact saya, dia akan minta harga agent lah. Berapa dia nak, dia katalah. Katalah contoh retail harga RM450. So saya akan bagi pada agent RM350. Okey, tapi penghantaran kereta apa semua saya akan buat sendirilah. Katalah saya perlu deliver, macam baru-baru ni saya kena daripada Johor Bahru saya kena deliver ke Yongping. So saya akan buatlah delivery ke Yongping. Saya akan minta dia delivery charge, saya akan hantar sendiri. So dekat sampai ke sana saya akan hantar bagi borang sewa dan penyewa tadi tantangan lah. Tuan Azan tu umur apa lah? Saya 46 tahun ni. Sebaya tau, muda tu setahun pada saya je. Jadi lagi lah boleh hantar kereta. Boleh. So far tu lah paling jauh, JB ke Yongping. Sebab waktu tu dah hampir-hampir dekat cuti sekolah. Jadi mana-mana tim Johor ni Alphard semua dah habis. Kebetulan Alphard saya waktu tu masih kosong. Jadi dia minta tolong jugalah, minta tolong lah bang, hantarlah bang. Tolonglah bang, dah tak ada kereta ni. Kesian customer saya ni nak balik Kelantan 7 hari. Tak apalah, saya minta delivery charge, saya pun hantarlah. Berapa charge lah sewa satu hari berapa? Alphard yang lama tu retail saya bagi 400 setengah ya.
Okey. Kalau Alphard yang baru, itu AGH35, yang itu kadang-kadang saya dapat 600, kadang-kadang dapat 6,5. Kalau dia sewa lama macam 7 hari ke atas, saya bagilah 5,5. Sebulan 15 hari, 20 hari, berapa hari boleh jalan kereta tu? Kalau kalau Alphard yang lama tu, sebulan dia boleh jalan dalam 20 hari, 25 hari. Bapak. Ya, betul. Ini yang nak sewa bulan pun ada. Ini start bulan bulan tengah bulan 10 dia akan sewa sebulan. Ada tak jumpa customer-customer yang jenis ada jenayah apa semua ni? Alhamdulillah macam Tuan Wahid cakap lah, customer yang nak pakai tu saya akan check lah. Saya akan check dekat rekod PDRM. Lepas tu dekat dalam grup pun dia ada satu platform untuk saya check list-list yang blacklist. So, dua source tu lah. Yang PDRM tu daripada grup Go Green juga. Saya minta dia untuk buat checking dekat PSS tu yang berbayar tu. So kalau semua clear then baru saya bagi lah. Pernah jumpa masa check-check tu tengok customer tu ada rekod? Oh, ada. Ada yang jumpa tak ada, tapi yang jenis macam dia sewa tapi dia pakai IC orang lain. Oh. Tu banyak, yang tu banyak. Dia pakai IC orang lain dia sewa. Yang orang yang apa yang tak ada blacklist ni, dia bagi pula bagi pada orang yang blacklist. Yang itu banyak jumpa. Tapi tim Johor ni alhamdulillah lah. Alhamdulillah memang kalau kita tanya masuk dalam grup JIC ni, wah, semua akan respon. Alhamdulillah. Cooperation untuk tim Johor ni alhamdulillah. Bagus tim Johor memang dia apa bersekutu betul lah. Betul. Memang kami pengusaha ni memang sebagai pengusaha ni memang faham lah masing-masing kan. Kita tak nak berlaku apa-apa lah yang tak baik dekat aset kita. Ramai orang tanya tuan, perlu ke kereta kalau nak buat bisnes ni tuan? Ramai je orang tim Johor ni yang tak ada kereta. Ramai je. Tapi boleh buat cerita, sebulan dulu. Saya cerita, dia orang tak percaya kan? Ada. Saya ada satu regular agent lah. Saya panggil dia VIP agent lah. Dia kalau kereta yang saya ada ni, kebanyakan dia akan turun direct saja. Saya panggil dia VIP agent lah. Dia langsung tak ada kereta. Dia seorang, dia ada kereta lah untuk dia pakai pergi kerja tu, dia ada lah. Tapi kereta tu dia tak sewa kan? Tapi untuk bisnes kereta sewa ni, dia langsung tak ada kereta. Dan dia seorang guru, seorang cikgu ni. Dekat Sri Alam, sale dia saya tanya dia, oh boleh cecah 15, ada kalau cuti sekolah boleh 18. Tak ada kereta tu, tak langsung tak ada. So, kalau itu sale dia 15,000, kalau tolak-tolak tu saya ingat biasa dalam 20% minimum lah dia punya komisen kan? Ya, betul. Kalau macam saya, kalau kan saya ada VIP agent tau. Macam yang dah selalu ambil kereta saya ni, saya akan bagi dia harga bagus lah supaya dia boleh cari margin lebih sikit. Bang Azlan, boleh join Tim Johor? Boleh. Tu daftar dulu dengan Tuan Wahi. Nanti Tuan Wahi akan masukkan dalam grup tu. Grup seluruh Malaysia ada tu. Satu Malaysia ada. Satu Malaysia ada. Bukan Johor je. Tapi untuk orang baru kita dah tak masukkan dalam grup WhatsApp, kita masuk dalam Telegram. Saya minat dari Kedah, ada tim Kedah, ada Yara Zahir, ada seluruh Malaysia, ada Sabah Sarawak pun ada. Kalau cari orang yang tak mampu bayar, kita jadi orang tengah, pajakkan dengan government pun okey. Boleh juga. Okey, cerita pasal pajak ni Tuan Wahi, cerita pasal pajak ni, saya ada pengalaman yang tak baik pasal pajak. Ui, ada pengalaman? Pengalaman pasal pajak kereta ni lah. Saya pernah pajak kereta saya, tapi sebabkan kita kenalan lah kawan-kawan, Lan boleh tak aku nak pajak engkau punya kereta ni, tapi aku nak buat job Singapore. Dia nak buat job Singapore. Okey lah, kita pun deal lah satu harga, sebulan berapa, deposit berapa. Tapi malangnya dia kata, Lan aku tak mampu nak bayar deposit lah, boleh tak aku bayar bulan ni? Okey lah, kita kawan, kita kenal ni. Ini kenal ni, ni kira kawan lah ni. Selepas 3 bulan langsung dia tak bayar. Itulah sekali dia bayar. Allahuakbar. Dan yang menyedihkan saya apa, bila saya ambil balik saya punya kereta tu dalam keadaan yang sangat tak baik conditionnya. Macam-macam rosak. Ini risiko pajak.
Tapi bagi saya suka sangat pajak ni sebab nak cari orang jujur tu sangat susah. Betul betul betul. Betul sangat-sangat. Dia bila dah pajak, bila dia dah pajak dia rasa macam kereta tu bukan dia punya. Dia lanyak sampai habis. Sehabis boleh dia lanyaknya. So kalau macam banyak orang dia pajak ni dia sebab apa dia rasa dia ada kerja lain kan. Tapi sebenarnya boleh ke buat bisnes kereta sewa ni walaupun ada kerja lain kan? Kalau tanya pendapat saya, boleh sangat-sangat. Habis yang tadi saya cerita tu cikgu tu, cikgu full time cikgu. Macam mana dia boleh buat sale 15, 18? Saya sendiri, dia tu adalah ejen VIP saya. Ada je order Starrec, Alphard, Bios, dia tak akan cari orang lain. Terus telefon saya, bang, nak pakai. Sekian hari bulan, kosong tak? Dia full time cikgu. Full time cikgu. Dia dalam kereta dia standby je borang go green metric tu. Dan dia pun ahli go green. Oh, apa nama dia? Hasbullah nama dia. Hasbullah. Oh. So, ada kerja ke tak ada kerja ke suri rumah pun boleh kan? Boleh, boleh. Buat sale, buat marketing je. Bagi saya marketing je ni. Sewa dulu ni puan risau pula nak pajak jenak ni. Risau pula nak pajak kan. Tengoklah kalau tuan nak pajak pada orang yang memang betul dia jujur, dia pandai jaga kita okey. Tapi saya jumpa orang yang tak jujur, yang langsung tak jaga kita lah, memang tak baik lah. Saya terpaksa spend RM3,000 untuk repair balik kereta tu. Kita apa pajak tuan? Alphard tu lah. Oh, NH 20 tu. Oh. Dia sebenarnya tak ada istilah lah. Beli kereta, bagi ke orang, tiap-tiap bulan dapat duit. Tak ada. Kita ingat nak kurangkan beban kan? Sebenarnya bertambah beban lagi. Pak Azlan, page FB apa je? Cari Teraju Car Rental. Ya, saya tengok. Teraju Car Rental eh? Ha. Saya dah lama tak post dekat FB. Dah lama tak post pun bulan lepas 30,000 juga. Ha, banyak banyak order dekat dalam dekat ejen kan, dekat dalam daripada group. Tapi kalau tuan fikir oh ni Teraju Car Rental Johor Bahru ni. Ya, betul betul. Tu ya. Memang tu saya mula dengan tiga tu. Saya tak lag. Follower tak banyak pun 57 follower je tapi boleh buat share kan. Penting ke follower? Masya-Allah. Ya, betul. Tapi ni tuan ada memang spend untuk iklan berbayar lah, ABS. Ada. Sebulan 700 ke RM800 lah. Ya, betul. Ingat nak join lah. Berbaloi kan tuan join community kan? Sangat-sangat berbaloi lah. Kalau saya tak jumpa bulan 4 itu hari, sebenarnya saya pun tak tahu nak buat bisnes apa. Alhamdulillah, sekarang ni maintain lah, maintain profit. Paling tidak pun bersih lah. Paling sikit pun bersih kalau tak ada cuti sekolah hari bulan biasa lah, bulan-bulan yang tak ada cuti sekolah ni. Paling tidak pun ada 8,000 atau 7,000. Bersih. Tapi tuan kena fikir 3 tahun lagi, 5 tahun lagi. Sebab apa kita ni makin lama makin tua kan? Ya, betul. Sampai satu masa kita tak larat hantar kereta, cuci kereta kan. So, you kena membina sistem ada, dan tim. Saya ada perancangan untuk ambil staff. Sekarang ni saya memang sorang-sorang. Sekarang ni memang dalam insyaAllah. Selepas saya keluar beberapa biji nanti, Starrec, Alza dan Beza tu, saya dah akan set up team untuk fokus yang tuan punya apps tu. Tuan punya order daripada online tu. Yang itu. Sebab saya dah pun dah memang tak larat pun nak deliver kereta, nak pergi ambil kereta, nak pergi hantar kereta dia pun penat juga. So insyaAllah saya set up dulu team dan fokus pada itulah, booking online tu. Banyak tim dekat Johor tu kan, bukan banyak orang kat Johor dia nak jumpa saya tak ada masa nak jumpa semua orang kan. Kalau datang macam, Johor, kalau datang Johor ni 1,000 lebih tu kan.
1000 lebih pengusaha dekat Johor je saja 1000 lebih, dekat 1500. Lebih tu sebenarnya, lebih. Ah, lebih tu. Luar tu belum kira lagi. Ah, belum kira lagi. Kalau tuan turun Johor katalah buat satu seminar lah, kata seminar ke coaching, saya rasa memang full house tu. Full house. Dia orang Johor tak suka saya kalau saya pergi sana, dia orang tak datang. cuba tuan letak dalam grup tengok. Yara Zahir, macam mana cara nak join tuan? Explain sikit tuan. Kalau you nak join GoGrammatic, you screenshot video ni, you pergi dekat saya punya bio, ada link link tree tu kan. Nombor satu tu boleh daftar terus RM300. So tuan Azlan ni dia join bulan 4 kan? Ah, bulan 4. Ini bulan 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 bulan lah. 5 bulan, 6 bulan. Bukan 6 bulan lah. Dah balik modal kan RM300 tu? RM300 tu sehari sewa viewer je. Oh, kan? Ada kira tanya, apa sih dapat RM300 tu? Ini masuk ingat, saya ingat seminggu dah balik modal. Kenapa? Mana ada pelaburan, you invest RM300, bukan invest lah, bagi RM300 and then you boleh dapat return yang besar macam ni kan? Ya. Yeah. Tapi betul, ini betul, bukan pelaburan lah. Ini progress. Saya pun ada perasaan yang sama tu sebenarnya tuan-tuan, daripada bulan 4 kan. Nak spend RM300 ni, adakah berbaloi aku spend RM300 ni? Itu timbul waktu saya sebelum saya join Go Green. Timbul satu persoalan ni, berbaloi ke ni RM300 ni? Okeylah. RM300 pun berkira. Saya belajar RM75,000 setahun tu. Betul. Itu memang ada dalam perasaan ni. Tapi Alhamdulillah, cakap dengan rumah saya, macam ni seronok bisnes ni. Dia jadi macam tu tau. Cuma saya nak minta tu, kalau tuan-tuan ada masa ke Johor, nak minta buat seminar pasal online booking tu. Lebih detail lah. Online booking tu. Johor saya tak ada tempat lah. Basic saya akan sewa homestay. Boleh lah masuk 5-6 orang, 10 orang macam tu lah. Jadi kalau ramai tu mesti kena ada tempat lah. Hotel ke bilik seminar ke kan. Area Pasir Gudang ni, pengusaha Pasir Gudang je beratus. Ni Pasir Gudang je saya cerita ni. Kawasan circle saya ni lah. Seri Alam, Kota Masai, Pasir Gudang. Oh, ini saja beratus ni. Dia orang ni bukan sikit-sikitnya kereta. Kereta bukan main lagi. Berderit. Betul. Untuk 300 tu akan dapat apa tuan? Keahlian ke macam mana tu? Boleh tuan Azlan cerita sikit, kalau tak cukup nanti saya tambah lagi. Apa yang dapat 300 tu tuan? Okay. 300 yang daftar, yang pertama kita akan belajar ilmu macam mana nak jadi pengusaha kereta sewa. Yang kedua, dah tentu kita dapat slot untuk masuk apps dalam booking online tu. Okey, yang ketiga, yang paling penting sekali dokumen lah. Yang saya paling respect sekali dokumen lah. Dokumen yang sangat lengkap. Dari segi pajak, sewa hari, sewa bulan. Nak macam mana dokumen, Go Green dah provide dah. Jadi selain daripada tu, tentang buat banner, buat banting. So bila ada Go Green ni, dia lain sikit tau. Sebab orang selalu tanya, bang, abang ni ahli Go Green? Saya ahli Go Green. Dia dah tak ada was-was lah bila jadi ahli Go Green ni. Semua pengusaha tahu. Semua penyewa pun tahu kalau ahli Go Green. Dia mungkin macam legit dan trusted lah. Maksudnya customer ke ataupun pengusaha kereta sewa yang tak ada was-was ke? Kebanyakan daripada pengusaha lah. Pengusaha tanya saya. Sebab kadang-kadang ada juga pengusaha yang apa, patuh perjanjian dan sebagainya. Tapi bila pengusaha tu dia nak ambil kereta-kereta, dia nak tahu kita ni legit ke tak legit, dia tanya dulu, abang ni GoGrammatic ke? Ya, saya memang ahli GoGrammatic. Bila ada GoGrammatic, okey bang, nanti saya deal dengan customer dulu. Okey lah, maknanya dia kat situ bila sebut ahli GoGrammatic dia ada, okey lah, trusted lah ni. Dia akan jadi macam tu lah. Nampak tak? Branding tu sangat penting. Branding. Saya. Tapi macam tuan ni, dia tuan tuan Azlan ni dekat dia punya Facebook, dia tak pakai pun kita punya logo kan. Tapi dia just sebut. Tak pakai.
Tak ada masalah nak pakai brand sendiri pun okey je, tak masalah. Faham tak Yara Zahir? Macam customer pula, dia ada tanya, you go green, kalau support community dia orang dah tak ada query dah. Tak, dia tak tanya, dia tak tanya Go Green ke Trivo ke, ya, dia tak tanya, dia cuma tanya tuan ahli daripada platform mana, dia tanya. Ah, dia akan tanya macam tu. Ah, sebab ada ada penyewa yang alert benda-benda ni. Ah, sebab dia pun nak tengok apa owner pengusaha ni legit tak legit. Ah, dia tanya platform mana. Ah, sebab ada pengusaha yang ada penyewa yang tahu pasal Trivo, pasal ada satu platform apa, app suruh apa lagi satu. Ah, saya lupa dah dia. Trivo, Go Green, ada banyak platform. Okay. Tapi bila saya sebut Go Green, okey, dia faham lah. Saya pun selalu suka kalau kata penyewa masuk website Go Green Matrix. Dekat situ akan nampak beribu model kereta yang nak sewa. Kau fikir kenapa ejen pengusaha dengan customer dipercaya bila sebut Go Green Matrix? Rasa lah. Ya, bagi saya branded lah. Dia dah well known. Well known lah. Sebab apa Go Green Matrix ni kita tidak ada bad review dah. Lagi satu, pengusaha dekat Johor ni boleh kata mostly Go Green lah. Mostly daripada Go Green. Tapi macam dah ramai sangat dekat Johor Go Green kan. Tuan rasa tak terancam ke? Banyak sangat ni persaingan ni. Market dia besar. Market di Johor alhamdulillah. Macam saya tadi lah, pukul 2 pagi pun ada orang minta starek. Macam mana? Pukul 2 pagi minta starek untuk besok pagi. Ha. Allah, macam itulah. Urgent dia. Di Johor dia untung sebab apa? Sebelah tu Singapura lah. Ah, betul. Betul. Dia kebanyakannya Singapura dia ni dia suka starek pasal dia nak keluar beramai-ramai, nak balik beramai-ramai. Ha, jadi dia orang suka starek. Sebab tu starek demand dekat Johor ni. Sekarang ni yang kalau Go Green Matrix yang daftar daripada tahun 2022 sampai sekarang 3200, tapi yang masih aktif dalam group dalam 1800 lah. Sebab apa, ada yang daftar continue kan. So kita keep recruiting ni lah. Sama juga mana-mana kalau customer tanya pasal detail kereta nak sewa, apa nak jawab? Okey, macam ni, kalau kata tak ada kereta, yalah, yang pertama memang nak kena daftar di sebagai Go Green lah, Go Green Matrix, ahli Go Green Matrix. Lepas tu Tuan Wahid akan masukkan dalam grup Telegram. So dekat dalam Telegram tu semua pengusaha di negeri-negeri mana pun ada. Okey, contoh Cik Syed ada order Toyota Alphard katakanlah, nak pergi ke mana, sekian hari bulan, apa semua. Jadi information tu bagi kepada pengusaha. Ataupun posting dalam group. Posting dalam group Telegram, sekian hari bulan, Toyota Alphard, nak pergi ke mana, daripada mana, pick up dekat area mana. So nanti akan ada pengusaha yang akan reply tuan punya inquiry tu. Jadi tuan akan pilih, sama ada tuan nak pilih ataupun tuan boleh bagi option kepada penyewa. Macam saya contohnya kan, contoh macam saya ada order nak ke KL katalah 3 hari, nak pakai kereta yang saya tak ada lah, contoh nak pakai Mercedes contohnya kan, saya akan posting dalam group. So nanti pengusaha ataupun owner-owner yang ada Mercedes, dia akan chat saya, dia akan bagi gambar, dia akan bagi detail model kereta, tahun berapa, color apa semua tu, dia owner akan bagi. Nanti kita akan tanyalah harga ejen berapa nak bagi. Contoh Mercedes retail katalah 800 contoh. So owner tadi bagi tuan RM600. Jadi tuan buka RM800. Jadi RM200 tu adalah margin tuan lah. Faham tak? Ya, Zahir tanya RM300 tu untuk kalian berapa lama tuan? Setahun. Okey, contohnya Yara Zahir ni dia tak join Google Meet. Lepas tu dia buat marketing dapat customer kan. Tuan berani tak ambil booking daripada Yara Zahir ni Tuan Azlan? 50-50 lah, boleh kata saya 50-50. Sebab tak ada jaminan keselamatan kereta saya tu. Sebab apa ejen tu kalau dia apa-apa dia boleh lari je, betul tak? Betul. So kita bukannya nak paksa you all masuk kan. Tapi terbaik
Masuk, belajar dalam group semua. So, belajar dululah. Yara belajar dulu. Fahamkan konsep dia. Konsep kereta sewa ni macam mana. Dan nanti sebulan dua bulan mesti dah faham lah. Kena kereta baru ke? Tak semestinya kereta baru. Tak semestinya dekat Johor ni Azia lama, Viva lama tu pun laku. Laku. Ha, sebab ada customer-customer yang dia ada bajet yang kurang. Jadi dia nak sewa lama. Ha, dia ambil Viva, dia ambil Azia. Yang kadar sewa dia murah. Saya untuk belajar benda ni susah ke tuan? Saya dapat feedback macam susah kan. Untuk konsep berniaga kereta sewa ni saya tak rasa susah, tapi saya rasa susah tu dari segi penggunaan apps tu. Penggunaan apps macam mana nak booking, macam mana nak reply booking. Yang itu saya rasa ada susah sikit sebab saya sendiri pun nak cuba-cuba buat alamak yeah. Macam tu. Tapi kalau tak pandai pakai app pun boleh buat kan? Kirim manual lah, manual, ambil manual order, manual lah, manual. Sebab saya tengok lah saya punya team, 90% adalah offline. Betul. Memang kita ada sistem semua ni, sistem semua tapi... Alza 2015 boleh ke? Alza. Itu Alza yang lama tu kan? Kalau dekat Johor macam pisang goreng panas. Alza lama tu? Alza lama tu. Azhar baru pun boleh tahan ordernya. Sebab itu adalah option untuk MPV. Ada penyewa dia tak mampu nak ambil Alfa, nak ambil Velfire, dia akan prefer Azhar yang boleh 7 seater. Azhar tu berapa dia punya market retail kalau Azhar 2015 satu hari? Kalau 2015 satu hari $280. Ya betul. Ah, 280. Kalau Alza baru mahal lagi. Alza baru boleh 300.5 retail. Ui, mahal. Saya dekat Lama Wet Google Matic RM300 ya. Kat Johor ni sebab demand dia tuan. Alza ni demand. Oh. Alza ni yang pakai ni apa, Singaporean. Mama. HQ naikkan harga. HQ Kalau kita Innova 2007 tinggilah. Boleh tuan, apa kereta pun boleh. Apa kereta pun boleh. Macam tuan duduk kat Johor kan, ada pernah dapat ke booking dekat negeri lain? Ada? Ada. Daripada KL pun ada. Daripada KL. Boleh ambil juga booking kalau sama nak pakai kereta kat KL. Kalau luar daripada Johor saya kena ambil 7 hari ke atas. Saya sanggup deliver. Ada tak pas booking dekat rakan niaga lain dekat negeri lain? Ada, di Melaka ada. Bulan lepas di Melaka sebab Melaka dah tak cukup kereta. Oh. Saya pun ambil kereta orang lain. Kereta orang lain saya pergi hantar ke Melaka. Bolehlah. Ambil kereta daripada Johor hantar ke Melaka. Itu bukan kereta saya tu. Ambil kereta tak ada kereta dah. Kereta dah tak ada dah. Sebab beza waktu tu bezalah. Beza waktu tu, kebetulan sahabat saya ni dia ada kereta yang ada slot kosong. Saya tanya dia ni nak pakai 8 hari ni. Bolehlah lah. Tak apa. Aku pergi hantar. Saya pergi hantar sebab 8 hari. Larat tu hantar, saya tak larat driving dah macam ni. Alhamdulillah lah, masih larat lagi. Innova 2007 boleh ke tuan? Boleh sangatlah. Innova ke apa, boleh lah. Jadi kita tu selamat lah. Boleh cerita lah. Kos ditanggung pengusaha dan pemajak. Sebab tu kena join Go Green. Sebab dalam Go Green ada dokumen tentang pajakan, ada dokumen tentang sewaan. So dekat situ ada term and condition dalam tu. Jadi tuan ubahlah kalau tuan nak ubah, nak tambah term and condition dia macam mana. Tuan boleh tambah, tapi basic untuk dokumen pemajak ada dalam Go Green. Bang, biasa Velfire 2015 berapa boleh sewa? 2015 kalau ZG mahal. Kalau Velfire ZG 2015 yang pilot seat sekarang masih 600.5. Tolong jawab kan? Tolong jawab soalan-soalan tu lah. Saya nak jawab. Delivery kereta semua owner yang settlekan dia. And if anything happen, customer contact dengan. Okay, delivery kereta ni sebenarnya kita charge kepada penyewa.
Di atas persetujuan lah. Contoh, saya nak hantar ke Yomping. Saya minta delivery charge RM300. So, kalau penyewa tu setuju, saya hantarlah. Saya sebagai owner yang hantar. Jadi delivery charge tu saya akan ambil lah. Apabila kereta tu balik, saya pun kena pergi ambil lah. Cara macam mana saya ambil ni, ikutlah. Kalau saya nak jimat, saya minta tolong wife saya bawa bios, hantar saya pergi Yomping. Kalau rasa tak ada kenderaan lain, pastilah ambil Grab. Tapi biasanya cost delivery ni saya akan follow pada harga Grab lah. Kalau dalam Johor ni saya akan follow harga Grab. You all ni dah follow Tuan Azlan ni. Dia tak cerita-cerita, korang tak follow dia. If anything happen, customer contact dia. Dah follow, comment dan follow. Terima kasih yang follow. If anything happen, okay. Kalau order tu datang daripada agent, kebiasaannya penyewa akan contact agent. Sebab dia tak akan ada contact owner. Sebab saya, kalau order daripada agent, saya tak akan ambil contact owner. So, agent yang ambil order tadi, kena responsible lah. Dia akan kena maklum pada saya apa yang terjadi pada kereta saya gini. Sebab sebelum-sebelum ni ada juga yang agent ambil, lepas tu customer dia terlanggar monyet, baru-baru ni terlanggar monyet, pecah grill depan. Macam tu. So bila kereta tu balik, saya ambil lah kos untuk repair. Agent juga kena bertanggungjawab lah. Agent pun dia tak boleh lepas tangan. Terima kasih yang follow. Raja Belot, saya Mustafa, MBBI Showcase. Terima kasih. Follower TikTok dah berapa dah, tuan? Oh, tak ramai. Tak ramai, yang penting buat duit. Saya Johor area Bandar Seri Alam. Bandar Seri Alam. Sebelah Pasir Gudang. Dekat dengan Pelintong, dekat dengan Permas, dekatlah dengan Singapura, Bandar JB, dekatlah. Kalau nak contact tuan, macam mana, tuan? Saya boleh contact dekat TikTok boleh, boleh dekat Telegram boleh. Tapi saya tak ada share link tu, tapi tengok saya tengok jap dekat. Saya punya profile tu rasa macam ada saya punya nombor WhatsApp kot. Entah. Dia punya Facebook pun Teraju Car Rental Johor Baru lah, follow dia. Kalau nak sewa dekat Johor itu, kan. Itu kalau PM saya tu direct saya tu, Teraju Car Rental FB tu. Dulu saya duduk Permas 14 lah, dekat lah tu. 15 minit, 10 minit je sampai. Macam mana nak follow Azlan ni? Boleh lah. Dia follow saya tu. Verifier ZG 2019 berapa tuan? Wah, 2019 mahal. Saat Johor boleh jual 6.5, 7.5 satu hari. Banyak orang ada verifier ni. Kaya-kaya dia orang ni. Oi, dekat Johor ni ada satu pengusaha tu 8 biji Velfire Alphard dia. Belum cerita Starrek dia. Saya pun tak boleh bayang macam mana kos bulanan dia. Kita ada team kat sana. Dia join kita tahun lepas. Sekarang ni sehingga 3 bulan sekali dia beli kereta cash lah. Betul. Ni sebut pasal tu kan. Dekat Johor ni dekat Johor ni siap ada yang beli kereta cash lelong. Yang mana kereta lelong dia beli. Kereta lelong dia beli. Dia repair-repair buat sewa. Ramai lah buat macam tu. Kalau dia orang ni mampu beli kereta cash lah, banyak lah. Oh, betul. Tarik RM50,000 selama dia beli cash lah. Betul. Betul sangat-sangat. Biasa Encik Azlan buat marketing platform mana? Awalnya saya buat Facebook. Dengan TikTok. Sekarang saya lebih offline lah, lebih kepada WhatsApp status. Sebab kadang-kadang banyak jugalah order daripada yang Facebook ni, banyak order. Ada juga order dekat TikTok pun ada. Tapi saya kurang sikit lah marketing ni memang saya kurang sangat. Jadi sebab tu saya buat Facebook bayar je. Tak tahu WhatsApp masuk. Tuan, kereta untuk disewakan yang untuk mesti ada langkah keselamatan apa ya? Yang paling penting kena ada GPS tracker. Itu wajib. Berapa kos GPS tracker tuan? Saya pakai yang murah je, siap pasang RM200. Dia boleh dia boleh check speed limit, dia boleh turn off engine. Yang paling penting dia online lah. Dia maksudnya
dia accurate lah, 95% accurate lah dekat mana kereta kita, speed limit, speed dia berapa waktu tu. 300 lah siap pasang. Ada jumpa lah customer yang jenis cerewet kan, yang apa kalau customer cerewet ni memang ada, sangat-sangat sangat-sangat ada lah, memang ada pun. Tapi as long dia cerewet, cerewet dari segi kebanyakan cerewet dari segi condition dan kebersihan lah. Ha, dia jangan kita hantar kereta tu kotor, jangan kita bagi kereta yang dalam keadaan condition yang tak elok. Ha, pada mulanya kan Alphard NH20 tu apa tu, dia tak ada, dia pakai original Japan punya radio kan. Oh kena, kena bising saya dengan dengan customer. Apa ni bang, sewa 400.5 tapi tak ada Android player. Alamak. tapi alhamdulillah lah, dah pasang lah Android player untuk customer. Yelah kadang-kadang terfikir juga kan, orang nak jalan jauh. Alamak, radio frekuensi Japan tu dah lah sampai 9.0 je, nak radio apa dapat. Betul-betul. Adalah cerewet-cerewet dari segitulah. Berapa RM sehari spend FB ad? Mister Langkah, berapa RM sehari spend? Oh, saya total sebulan lah. Saya biasa spend sebulan 500 ke 700 sebulan. Start buat tu ABA tu bulan bila tuan? Baru je, baru sebulan. Oh, sebulan. Oh, mana baru sebulan. Sebulan tu tak buat app lagi lah. Ha, sebelum tu kebanyakan yang offline banyak datang saya daripada ejen. Mm-hmm. Terima kasih Raja Belut. Nanti saya nampak tu WhatsApp dia masuk, nanti saya reply . Bagus kita berborak ni, ada je rezeki kan. Alhamdulillah, apa yang saya punya pengalaman yang tak seberapa ni saya boleh je share insyaAllah. Kalau nak bandingkan dengan rakan-rakan kat Johor ni yang dah otak-otai sipu-sipu kereta sewa ni, saya jauh sangat pengalaman saya, baru berapa bulan je. Kalau dekat tak Johor tu dah boleh ajak minum-minum boleh tuan? Eh, apa tak bolehnya? Boleh sangat. Nanti kontak tuan Azlan lah kalau dia free di minum teh. Boleh. Cuma kadang-kadang kalau jauh-jauh bila kereta semua keluar, saya kena naik motor lah jumpa. Saya sendiri tak ada kereta. Tak banyak yang spend ABS. Abang dia banyak option lah. Apa dia? Sabah Sarawak lah. Macam customer nak pergi Sabah Sarawak, dia dah pernah dapat order tak? Oh, tak ada lah. Tak ada. Untuk kalau Sabah Sarawak tak ada lagi. Pelancong daripada macam Mat Saleh ke pernah dapat tak? Saya dapat pelancong daripada Jakarta. Okay. Saya dapat pelancong daripada Vietnam. Saya dapat tu Menteri Thailand. Menteri Thailand? Menteri Ekonomi Thailand. Wah, tu kami yang bawa. Dengan driver ke apa? Siap dengan driver lah. Saya sendiri bawa. Lepas tu dekat depan tu ada escort lah. Ada polis. Ada polis motor 2 biji. Dengan kereta radio car 1 biji yang depan saya lah. Masa tu kena bawa dia daripada airport Senai ke Desaru. Itu tuan Chan berapa? Sekarang driver satu hari berapa? Oh, alhamdulillah satu hari dapat 1,250. Empat hari job. Empat hari. Itu direct tuan ke ataupun melalui ejen? Itu direct. Direct lah. Tu dia dapat 250 kali dengan 4 hari . Empat hari. Cuba kau kira 1,250 kali dengan 4 hari. Itu kereta apa? AGH35 . Betul. Tu yang Alphard putih tu. Kereta tu bayar bulan-bulan apa tu? Kereta ni bulan 1,800. Tuan bayar down payment besar kan? Saya bayar down payment 70. Oh, besar. Terima kasih Cik Zam Yuri. Nanti saya follow balik . Loan berapa? 9 tahun? Loan 9 tahun, betul. Maknanya kalau satu hari 1,250 kan? Kalau 4 hari 5,000 tolak 1,800. Tak, patutlah boleh berhenti kerja buat benda ni full time lah. Itu yang datang seronok tu. Saya datang keseronokan buat bisnes ni bulan 7 lah. Betul-betul datang seronok dia. Bulan 7. Tapi tak ganas lagi lah. Tadi saya jumpa kita punya tim dekat Sungai Buloh kan. Dia dapat supply Mercedes dekat insurance company.
Wah. Insurans tu bayar dia satu hari RM500, sebulan paling sikit insurans akan bayar 20 hari. Oh, 20 hari. Wuih, RM10,000. So dia kereta sampai apa? Dia sekarang ni dia sampai 5 biji kereta. Alhamdulillah rezeki dia. Ha. Dia bayar kereta tu RM2,500 sebulan. Hmm. Saya ada juga order macam tu yang nak sewa bulan tu daripada Rapid Pengerang. Daripada Rapid dia nak sewa bulan. Tapi bila saya buat calculation, jumlah bayaran dia, saya rasa saya boleh buat sewa sendiri kot daripada sewa lepas kereta mungkin jahanam baik saya jalan sekarang. Taulah aku kalau sewa untuk AGH 30 sekarang area sana. Oh, AGH 30. Macam model saya tu lah, AGH 30-35. Kalau pilot seat mahal lah, pilot seat 800 pun ada. Kalau pergi ke agent dalam paling murah pun 600 lah kalau agent ambil. Kalau AGH 30 yang pilot seat lah. Kalau macam model saya, model type gold, biasa saya akan bagi agent dalam 5.5 lah. So dia orang akan jual dalam 7.5 6.5. Tengok berapa hari juga ambil. Kalau hari banyak, ya mungkin lebih kurang lagi. AGH 30 laku lah kat sini. AGH 30 lah. Kalau orang beli, tuan masih nak perlu pajak, kita pajak lagi? Ada juga. Saya nak, kalau ada nak pajak, saya nak pajak Beza ni dengan Alza. Beza dengan Alza? Ha, Beza dengan Alza. Kalau ada yang nak pajak, saya ambil. Ha, kalau you all ada kereta-kereta nak pajak, boleh contact Azlan lah. Itu rancangan saya, Beza, Alza dengan Starek lah. Starek, tapi Starek kan dah tak ada yang baru dah. Tak apa, 2016-2018 tu laku lagi. 11 seater, 13 seater laku. Laku lagi. Kenapa tak Starek lah? Tak sama kan? Ada juga permintaan Starek, tapi Starek ni masih rate dia tinggi lagi. Rate dia masih mahal. Dia selevel dah dengan Alphard tu. Rate dia. Saya. Untuk kat Sabah macam mana ya? Macam mana tu? Boleh mana-mana. Macam dia orang ni selalu tanya dia duduk kat sini, dekat sana, sini-sini kan. Boleh ke? Macam Gogemati ni hanya dia hanya boleh ambil booking dekat situ saja ke ataupun satu Malaysia tuan? Oi. Sebenarnya kalau nak ambil booking satu Malaysia pun boleh. Cuma kita kena kenal lah pengusaha-pengusaha di negeri tu atau di tempat tu. Contoh macam saya duduk Johor, saya dapat order daripada Sabah nak pakai dekat Sabah contohnya kan, saya akan cari pengusaha dekat Sabah. Saya akan contact dia. Kita tu tim kita dekat Sabah. Saya baru keluar dua kereta ni memang untuk disewakan. Apa lagi daftar Go Green. Daftar Go Green. Pajak Beza berapa sebulan? Kalau Beza ni berapa tuan berani bagilah dekat owner? Kalau untuk Beza 1.3 entah, saya belum buat calculation detail lagi untuk pajak sebab saya plan nak beli. Plan pajak ni sebenarnya baru terlintas je. Tapi boleh bincang lah, boleh bincang. Tapi macam pajak ni tak boleh offer tinggi lah. Memanglah Tuan Azlan ni kita sedap apa semua, tapi kalau time sedap, time slow, dia kena responsible lah. Betul, sebab bila pajak saya kena responsible dari segi maintenance, service, itu semua akan masuk dalam kos saya tu. Rotate insurans dia kena bayar. Rotate insurans lagi. So macam biasalah, maksimum Beza ni maksimum lah RM900 sebulan. Lebih daripada tu memang tim Gogemetik dia goyang sikit lah nak ambil kan. Saga boleh terima lah pajak? Boleh. Dekat Johor ni kalau dia ada satu grup yang memang dia ambil pajak untuk e-hailing pun ada. Kalau nak pajak untuk buat e-hailing, banyak je dekat Johor ni yang cari. Innova 2007, dari Kedah ada tak ejen saya nak pajak dan selalu? Innova 2007 ni lama sangat lah. Biasa tim saya tak ambil lah kan. Kalau mileage dia lebih 1,000, 200,000, dia susah sikit lah. Kalau kereta-kereta lama boleh lagi sewa tuan? Banyak orang tanya, dia orang ada kereta 10 tahun kan. Boleh lagi ke? Kena tengok jugalah. Kalau macam kereta lama ni yang macam Innova, kalau terlalu lama, kebanyakannya penyewa tak nak.
Kalau kereta lama yang murah, contoh macam Viva, Azia, yang itu ada permintaan. Even Wira sekalipun ada permintaan. Sebab apa? Ada yang penyewa-penyewa ni kadang-kadang dia kereta rosak, dia nak pakai sebulan untuk pergi kerja, tak ada transport. Jadi dia akan cari kereta-kereta yang macam ni. Dia akan cari kereta-kereta yang kecil, yang jimat, yang bayar sewa dia murah. So dia akan cari. Oh, kereta sewa utara, rate beza kami di sini pajak dengan market lah. 700 kalau dapat tu jackpot tu. Pajak dengan market kan, 700 Johor dekat mana? Saya dekat Seri Alam. Tadi kereta Azia tahun 2000. Nak cuba sewakan. Jangan cuba, buat je. Buat je. Kalau kereta masih bekerja tu, boleh ke buat benda ni? Banyak orang tanya. Boleh sangat. Kalau even tuan-tuan semua memang sekarang ni tengah bekerja full time kan? Buat marketing, daftar Go Green Metric, buat marketing. Join dalam group, insyaAllah akan keluarlah kereta tu disewakan. Percaya je kat saya. Saya dulu pun macam tu juga fikir. Ada ke orang nak sewa. Bila sekarang ni tak menang tangan pula. Sampai order bertindih pun ada. Ringin nak bagi sewa, cuma risau penyewa tak jaga kereta. Jadi kalau tak ada ilmu, tak ada sistem, memang akan bagi sewa dia tak punya salah. Dia ada penyewa yang datang, yang penyewa dari neraka ada, penyewa dari syurga pun ada. Dia nasi-nasi. Cuba tuan share SOP tuan nak reject customer-customer yang problem ni tuan. Okay, yang pertama, of course kalau ada inquiry, saya akan minta lesen dan IC dulu. Okay, dan kemudian saya akan buat checking lah. Saya akan buat checking daripada PDRM, buat checking daripada group, blacklistnya senarai. Dan sekiranya tak ada, sekiranya okey, kita akan proceed. Tapi sekiranya ada, so kami tak akan, macam saya tak akan cakap, oh encik ni tak boleh sebab ada blacklist ke apa, tak. So saya akan buat alasan lain lah. Contohnya, minta maaf encik, tarikh yang tuan minta ni dah ada booking. Saya akan cakap macam tu je lah. Maksud kalau dia nak booking tarikh lain? Kalau nak booking tarikh lain, saya kena cari alasan lain lah. Tapi kebiasaannya, bila orang nak pakai tarikh tu, dia jarang lah nak pergi ke depan. Sebab dia memang nak pakai waktu tu. Saya akan cakap lah, minta maaf tuan, tarikh yang tuan nak ni dah ada booking. So kalau tuan nak, mungkin dalam 2-3 minggu lagi baru kereta ni ada slot kosong. Bila 2-3 minggu, orang tak minta lah. Orang dah cari tempat lain. Saya akan reject macam tu lah. Penang sebarang perai market okey tak? Penang macam mana tuan? Okey tak? Kalau Penang saya kurang sikit tak, sebab saya tak join grup Penang sangat. Tapi kalau tengok daripada grup, sebab saya join grup seluruh Malaysia kan. Banyak aje unread message saya tu. Beratus-ratus tu. Cuma saya tak sempat nak baca kan. Selagi tempat tu ada manusia, demand okey. Ya, yeah, betul. Salah dia macam mana nak bagi orang manusia-manusia tu nampak you. Ya. Macam mana nak buat checking tuan? Nanti bila dah daftar Go Green, akan ada sistem PSS tu. Satu IC berapa tuan bayar? Singgit kan? Singgit. Singgit je satu IC. Johor dekat kalau macam customer last minute tuan ambil juga booking tuan. Macam mana? Kalau customer tu not sekarang, tuan ambil ke booking tu? Depends lah tuan, depends. Kalau dia nak sekarang dalam tengah malam, biasa saya tak lepas lah. Agak suspicious lah kalau sewa kereta ni tengah-tengah malam pun nak juga, saya agak suspicious lah memang. Saya cakap kalau nak tunggu besok lah, besok pagi lah. Kalau tak boleh tunggu, cari orang lain lah. Bahaya ambil buku last minute ni. Bahaya sikit ambil buku last minute. Johor kat peluang okey tak? Peluang okey ke? Okey. Join lah grup Johor nak tengok okey tak okey. Dah join tu baru tahu kan. Dah join tu nanti baru tahu. Takut keluang tak cukup kereta je. Guna sistem checking Go Green Metric. Dekat Go Green Metric ada satu platform, bukan platform lah, dia panggil satu sistem PSS. Boleh gunakan sistem tu untuk checking. Selain daripada tu, ada senarai blacklist daripada group. Dekat situ pun kita boleh check.
Abang Azia, grup apa nak join tu? Dia kena daftar dulu sebab kita tak open grup tu dekat orang luar. Kalau kita open free je, memang scammer apa masuk dalam tu. Betul, betul. Go Green Area Citra. Seluruh Malaysia ada tuan. Satu Malaysia ada. Nama nama TikTok ni Kereta Sewa Utara ni. Tak tahu tak ada lagi. Mungkin tak dia tak belum tak join tak lagi kot. Kereta Sewa Utara belum belum join Go Green Matic ke? Macam mana nak join? Kalau nak join, you screenshot video ni, you pergi dekat saya punya bio tu ada link free, ada nombor satu, boleh daftar terus. RM300 je setahun duran dia. Berbaloi tuan, 300. Percayalah. Berbaloi. Kalau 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 contohlah saya tak join Go Green Matic, tapi saya nak usahakan buat usaha kereta sewa ni, saya pun tak tahu dokumen apa saya nak buat. Jadi sebab bagi saya yang yang paling mahal tu documentation tu. Masa tuan join tu berapa biji kereta ada? Saya mula dengan Vios tu memang saya dah adalah Vios. Okey. Tapi Vios tu sebenarnya saya tak plan pun nak sewa kan. Jadi saya keluarkan Alfa Hitam tu. Okey. Tu second car saya keluarkan. Bila saya dah keluarkan Alfa Hitam, lepas tu saya pajakkan sebab apa? Saya takut tak boleh buat sale. Kat situ saya pajakkan tu. NH20 tu. NH20 tu saya pajakkan. Keluar bulan apa? Keluar bulan 4. Bulan 4. Kereta tu keluar saya join Google Matrix. Tuan pajak tu bila? Saya pajak dalam bulan dalam bulan tu juga. Dalam bulan 4 lepas-lepas raya lah macam tu. Berapa lama pajak kawan tu? 3 bulan. Payment okey. Payment okey apa? Dia bayar tu lah sekali. Tu yang saya rampas balik kereta tu. Kawan sendiri tu lah. Saya rampas balik kereta dalam keadaan yang condition teruk, saya repair balik, saya buat sale sendiri lah. Sekarang saya jalan buat sale sendiri lah. Malah tambah lagi kereta sahabat-sahabat, bang nanti masukkan saya buat sale, abang tolong buat sale kereta saya, abang tolong buat sale kereta saya. Kalau dalam profil WhatsApp saya, ada beberapa unit lah. Kereta saya sendiri saja ada 4 lah dalam tu, yang lain semua kereta orang lain. Maksudnya masa tuan join tu, tuan ada dua kereta lah. Satu Vios, satu Alphard. Lepas tu sekarang ni ada 4. Tambah tuan dua lagi. Tambah dua lagi. Lepas saya pajak NH20, saya keluar AGH35 tu. Sebab keluar sebab nampak demand. Nampak ada demand. Bila join group tu saya nampak, ish dahsyat order Vampire ni. Group Alphard ni. Keluarlah sebiji. Tapi bayar down payment besar RM70,000. Sebab tak nak bulanan dia tinggi sangat. Jadi masa sikit lah untuk recover balik lah modal tu kan. Alhamdulillah lah, ni nak kumpul-kumpul nak beli cash Starrek dulu pun. Allah. Itulah slow-slow sikit. Mungkin awal tahun kot. InsyaAllah kalau beza untuk sewa biasanya dapat untuk bersih, tak tolak servis dan bulanan. Kalau ambil beza untuk sewa, biasanya dapat bersih. Macam tuan, arus tuan tu, kita ambil arus lah. Arus tu sebulan boleh dapat berapa tuan? Arus dalam untuk bulan lepas eh. Bulan lepas arus 4,000 lebih. Bayar installment arus berapa? Arus tu cash. Harus tu cash. Beli cash lah? Beli cash. Beli cash daripada saudara. Kereta tahun bila? Kereta tahun 2018. 2018. Berapa value dia 2018? Beli cash? Murah je. Pro 2. RM4,500 nampak tu. Tuan sewa satu hari berapa arus tu? Arus kalau saya bagi ejen 200, kalau saya buat sendiri retail 250. Sewa dekat customer 250, sewa dekat ejen 200. Ya. So sebulan boleh pergi sampai 4,500. 4,000 lah, itu kasar lah. Belum tolak servis, belum tolak belum tolak maintenance, belum tolak lah. Sebab
saya macam arus tu saya akan spend sebulan dalam 700 ke 800 ringgit untuk untuk maintenance dia. Walaupun waktu sebulan tu tak ada maintenance, belum servis, belum apa kan. Tak sampai lagi. So saya tetap akan simpan 700. Semua kereta saya buat macam tu. Sale setiap bulan tu saya akan simpan untuk maintenance. Sebab kita tak tahu kan bila dia nak rosak. Betul-betul. Macam baru-baru ni Vios orang sewa sebulan. Tiba-tiba bateri pula kong waktu dia sewa. jadi saya akan gunakan duit maintenance tu untuk saya pergi beli bateri baru. Vios ni tahun bila tuan? Vios saya beli tahun 2021. Okay. Waktu tu saya belum lagi join Go Green. Belum fikir pun. Jadi dan waktu saya join Go Green, saya tak plan pun nak sewa Vios ni. Sebab ni kereta aku nak pakai sendiri. Niat macam tu lah. Sekali demand Vios lagi dahsyat. Sewa bulan-bulan terus. Oh, customer sewa bulan sekarang ni? Ni sekarang tengah sewa ni. Sampai 18, 19, 10. Berapa tuan cas customer? Customer 300. Tak. Sewa sebulan eh? Saya gunakan konsep Go Green. Kalau dia sewa sebulan, saya akan kira daily kali 15. Atau daily kali 20. 300 kali dengan 15 lah? 300 kali 15. Itulah jumlah sewa. Deposit 500. 4,000 setengah. Ya, tuan. Kereta Vios tu banyak, ada hutang lagi? Tu ada lagi 2 tahun. Itu bulanan baru 600 ya. Masya Allah. Itu bulanan baru 600. Maintenance dia pun. Murah. Vios 600. Alphard ANH tu ada hutang lagi? Ada loan lagi? Ada lagi 2 tahun. Lagilah. NH tu mahal sikit. NH20 tu mahal sikit pasal beli waktu interest tinggi. Deposit rendah, interest tinggi. Dan loan tak boleh ikat panjang sebab kereta dah 10 tahun. Jadi bulanan dia agak keras sikit lah. Tapi Alhamdulillah asal boleh cover dan boleh untung lagi. Macam productivity tu Azlan, kalau saya nak jadi agent macam mana? Kena jadi Go Green Matrix punya team dulu. Tuan Azlan kena sini. Ain Rahmat, tak rosak ke kereta buat sewa? Apalah, ini bagi saya lah. Kalau dulu saya selalu jadi hamba kereta, kali ini kita jadikan kereta jadi hamba kita pula. Betul. Sangat sayang kita. Tapi jangan bagi sewa dekat customer yang salah lah. Ya, betul. Kita kena pilih lah customer. Kena pilih customer. Macam baru-baru ni, sewa Alphard, ada sewa Alphard saya 5 hari ke Kelantan kan. Ini macam penyewa dari syurga lah bagi saya. Sampai Kelantan dia cuci water wax luar dalam. Nak balik Johor sebelum hantar balik dekat saya ni, kereta berkilat balik. Nak dapat penyewa macam ni memang king lah. Orang Kelantan ke? Dia orang Kelantan. Dia duduk Johor, kerja kat Johor. Sebelum-sebelum ni dia, dia tak pernah sewa kereta pun. Dia tak pernah sewa kereta. Jadi ni kali pertama sebab dia nak bawa mak ayah dia. Nak rasa selesa sikit. Jadi dia jumpa saya punya Facebook. Di link, okey lah. Jadi dia sampai je Kelantan, dia hantar gambar. Tengah basuh kereta. Saya payung, saya apa ingat dia? Tuan, saya payung water wax sekali. Nak balik, saya ambil kereta, dia dah hantar dekat location. Dia hantar, kereta masih berkilat lagi. Sebelum hantar tu dia basuh lagi. Dia sewa berapa hari? 5 hari. Rencah berapa? 1 hari berapa? Yang ni 600. Sebab ni direct customer. Dari 5 hari. Tapi dia daripada Johor, daripada mana? Johor ke Kelantan? Johor ke Kelantan. So, tuan okey kalau dia jalan station jauh-jauh kan? Tak apalah saya. Sebab saya tengok customer jugalah. Tak apa kot. Bagi saya tak apa. Sebab saya tahulah kereta kat mana. Ada GPS apa semua kan. Kita pun kalau macam customer saya dia speed dia saya nampak macam terlalu laju. Saya akan call tu. Saya akan call direct. Kalau contoh dia nak pergi ke utara kan. Kebanyakannya yang ke highway lah. Sebab model yalah bawa Alphard. Bawa 110 memang tak rasa betul. Tak rasa. Kan, tapi bila dia terlalu macam 1.4 dan 1.5, saya akan call lah. Saya akan warning lah. Abang Aziz ada tanya, Go Green ni akan
tolong iklankan kereta kita ya. Adakah GoGreenMatrix ni bagi pelanggan dekat tuan? Ah, okay. GoGreenMatrix sediakan platform untuk dapatkan pelanggan. Ah, yang itu penting. Ah, Tuan Wahi dia tak cari pelanggan untuk saya tak? Tapi platform tu akan mendatangkan pelanggan. Platform GoGreen tu. Pelanggan GoGreenMatrix you all lah. Tuan Azlan lah pelanggan kita. Pelanggan tu penyewa. Saya tak ada masalah. 4,500 sebulan bios terbaik. Ah, yang itu sewa bulan tuan. Tuan Abu Zahar, Abu Zah. Atau sewa bulan. Maaf nak tanya, kalau selalunya kalau join GoGreen ni, GoGreen akan iklankan atau cari customer untuk kita. Tuan fikir kan, RM300 setahun tu cukup tak untuk kita buat iklan untuk you Tuan Azlan? RM300 setahun, RM25 sebulan, 80 sen satu hari. macam ni, kereta sewa utara. Kereta sewa utara. Saya pun ada macam tuan juga, macam tuan juga. Eh, boleh ke kita buat marketing? Eh, GoGreen ni akan bantu buat marketing untuk kita ke? Sebenarnya soalan tuan ni soalan saya pada sebelum bulan 4 lagi. Sama. Saya pun terfikir benda yang sama macam tuan fikirkan. Tapi bila saya dah masuk GoGreen, saya faham konsep dan saya faham cara nak jadi pengusaha kereta sewa. Then kita pergi dengan marketing kita sendiri. Macam saya pergi dengan marketing saya sendiri. Saya gunakan circle saya. Circle saya ni maksudnya demand yang ada dekat Johor lah. Kebanyakannya Singaporean. Apa demand-demand kereta yang laku keras dekat sini. Saya akan gunakan circle tu untuk buat marketing. Bila tiba musim pengantin. Musim pengantin kita buat marketing untuk pengantin. Macam tu lah, marketing kita buat sendirilah. Yang saya masukkan tu platform GoGreenMatrix tu yang bantu kita. Platform satu, documentation satu. Yang ini penting sebab kalau kita sendiri yang tak ada, macam saya ni zero knowledge pasal kereta sewa, tiba-tiba nak buat dokumen borang sewa tu, saya pun tak tahu nak tulis apa. Jadi dengan documentation GoGreen tu lah, saya bawa kulu gile, siap print satu stack. Bila ada customer, kita dah tinggal isi je. Nak bagi dia orang faham lah. GoGreenMatrix ni bagi tuan ikan ke ataupun kita ajar tuan macam mana nak tangkap ikan yang betul? GoGreen tu yang mengajar kita jadi pemancing. Nak pakai umpan apa? Itu ada. Nak pakai umpan apa, tuan nak tangkap ikan apa? Tuan nak tangkap ikan merah, takkan tuan nak pakai dedak? Macam tu lah. Jadi tuan kena faham konsep kereta sewa ni. Kalau tuan macam mana? Tuan belajar cara memancing ataupun nak ikan saja? Lebih baik belajar memancing. Kalau bagi ikan sekali je, lepas tu tak tahu dah kan? Macam mana kalau saya nak join tuan? DM Tuan Wahi. Pergi kat profil Tuan Wahi. Nanti Tuan Wahi akan bagi cara-cara nak join apa online webinar dan sebagainya. Lagi lewat mana okay, lagi saya, saya tak ada verifier. Yang verifier dalam profil saya WhatsApp tu verifier sahabat saya. Saya jalankan verifier. Saya punya sendiri ada Alphard 2. Alphard 2 Vios dan Arus. Yang itu semua tak ada dalam Facebook ni. Semua dekat dalam WhatsApp je. Yang tuannya yang putih ni ya? Betul-betul lah. Itu dekat rumah saya tu. Kat rumah? Itu kat rumah saya tu. Ni AGH 35 kan? AGH 35. Mandai sangat kereta-kereta Alphard Vifire banyak. Yang ni? NH20? Ni NH20, betul. Saya kereta memang tak pandai sebab biasa pakai kereta biasa tu kan? Ya. Starik biasa sewa berapa satu hari? Kita pukul 12:30 kita habis lah. Starik kalau retail 4:30. Kalau di Johor ni retail. Dah WhatsApp tuan. Boleh. Saya dah WhatsApp tuan. InsyaAllah nanti saya reply. Yang mana ada kat Johor tu nak boleh jumpa je kalau ada kat Johor.
Full loan refire dalam RM2,500 sebab aku kalau ramai sewa selalu memang dan tak bayar bulanan. Tapi macam refire apart ni bukan dah ramai supplier kan? Tak bersaing ke? Bagi saya saingan tu memang ada, tapi bagi saya market di Johor ni luas sangat, luas lagi. Saya fokus kat Johor je, belum saya pergi ke Melaka, Negeri Sembilan, KL tu lagilah ramai. Kalau nak banding Johor, KL Shah Alam tu lagi ramai pengusaha. Tapi makin banyak kereta dia orang saya tengok. Kalau macam saya pun salah satu ejen yang ambil kereta di KL, pengusaha di KL. Dia ada lebih kurang 20 unit kereta, 20 biji dan semuanya kereta mewah. Ada Mustang, Belfast 2-3 biji, Mercedes A45S pun ada. Kalau nak cerita pasal pesaing, saya rasa pesaing tetap ada, tapi market tu pun tetap ada. Kalau kereta kita buat sewa tapi hari tak ada penyewa, nak on Grab boleh ke? Daftarlah Grab. Johor memang antara lubuk kereta sewa bang. Sebab kat sini Singaporean lah. Daripada Singaporean banyak lah. Maaf batlah banyak soalan. Tak apa. Saya syarikat Alzara Agensi Jitra, jual minggu lepas duk study di selok-belok bisnes ni. Call je Tuan Wahid tu. Tuan Wahid ni pengalaman tu. Saya beratur-ratur mesej orang masuk ni. Tak sempat saya buat call. Kalau kereta tapi tak ada penyewa, nak on Grab. Boleh je tuan. Tuan daftar Grab, dalam masa sama kalau ada orang sewa, sewakan. Pun boleh. Saya tapi pun tuan daftar bulan 4 tu, berapa lama tuan ambil masa untuk hadam semua kita punya ilmu-ilmu ni? Saya study tak lama lah sebab memang saya dah biasa dengan documentation. Bab documentation tu memang tak lama. Tapi yang buat platform tu lah. Platform tu lah saya gode sikit lah. Agak lama sikit lah. Belum mahir sangat lah macam mana nak terima online booking. Macam mana nak reply online booking tu lah. Tu yang saya belum buat lagi. Tu yang saya nak ke arah tu lah tu. Saya nak ke arah tu. Okay, insyaAllah kalau ada masa nanti kita set up satu masa dekat Johor. Kita turun dan kita briefing lah mungkin apa separuh hari dia tak susah pun benda tu kan. Itulah. InsyaAllah kalau tuan ada ke Johor nanti masuk je dalam grup. Tuan nak datang Johor ya. Saya rasa saya orang pertama tu yang kata yes. Sebab saya datang, saya datang beberapa orang datang. Sibuk lah apa semua kan. Tapi saya ada berfaya sebiji parking je. Oh ya, rugilah bang, parking je bang. Rugilah. Belfire potensi income sebulan boleh dapat apa tuan? Oh Belfire, kalau kat gini je lah. Kalau kita tak nak fokus, kita main-main nak sewa je lah. Pasal kita mungkin sayang kereta, kita fokus 5 hari sebulan. 5 hari sebulan, kalau dengan kadar sewaan Belfire ZG lah. Kita ambil model ZG yang pilot seat. Harga RM700,500. Tuan kali dengan 5 hari. RM700,500 kali dengan 5 hari. RM3,750. Itu main-main lah tu. Itu main-main tu. Kalau katalah bukan order daripada direct customer, katalah daripada agent lah. Agent minta harga contohnya RM550. Tuan kali dengan 5 hari. Faham tu boleh. Tapi itulah better daftar jadi kita punya rakan-rakan, belajar pelan-pelan semua kan. Betul, betul. Yang paling penting bagi saya fahamkan konsep untuk bisnes kereta sewa. Betul, betul, betul. Fahamkan konsep dia. Bos, Penang esok on car, saya duk adjust untuk pi. Ada rezeki saya sampai bos. Bukan esok. 3 bulan. Esok. Betul lah esok lah. Hari ni dah 2 kan? Hari ni dah 2. Esok 3 lah. Lupa. Sekarang dah pukul 12 tengah malam lah. Penang kan? Besok ada webinar kat Penang ke? Saya ada pergi Penang nak jumpa tim-tim kat sana lah. Penang boleh pergi, Johor tak kon, tak boleh. InsyaAllah, insyaAllah. Saya malas nak drive.
Habis nak ambil ke apa? Nak saya ambil ke apa? Masalah so, saya tak suka orang lain drive, saya yang drive. Belfire bagi pajak ke tuan? Kereta dalam RM4,000 sebulan? Eh taklah. Pajak. Mula-mula ada pajak. Tapi kalau pajak tu lah saya cerita daripada awal tadi, pajak memang... Tengoklah dengan siapa tuan pajak. Kalau tuan pajak dengan pemajak yang memang ada ada rasa itu kereta dia, dia jagalah. Kalau kena kat saya itu hari, biasa dia dah bayar, dia nak lanyak sampai jahanam kita, ha. Kita lah yang jadi ugi. Better urus sendiri lah kan. Tak ada tak beli kereta bagi kau orang, tiap-tiap bulan dapat duit. Even tadi pun macam cikgu sekolah tu pun, dia tak ada kereta pun, dia macam leceh, you beli kereta, you pajak dekat orang yang trusted. And then dalam masa sama you run juga kan. You buat betul. Alright, kita dah 12:30. Thank you Tuan Azlan. Thank you yang join kita punya sesi ni. Terima kasih juga Tuan Wahi. Terima kasih kepada semua yang mana follow tu nanti saya follow back, yang mana WhatsApp tu nanti saya reply. Terima kasih banyak Tuan Wahi jemput saya. Yang tak ada pengalaman sangat ni, cuma sharing sajalah pengalaman saya ada ni beberapa bulan itu je. Boleh PM Tuan Azlan lah, nak sewa kereta kat Johor ke, nak pajak ke, nak jadi agent, boleh contact Tuan Azlan lah. Ya, insyaAllah. Alright, thank you. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.